Tak ada, saya tak jumpa barang ni, tak ada weapon. Ini hacking ni. Ya ke? Guys in the alley. Enemy down. Assault rifle here. Cari saya apa? Pergi ambil ambil. Dah seko lagi. Dekat depan ya, depan depan depan. Oi, ramai. Dia turun, dia turun. Apa bunyi? The airdrop is coming. Ya, tembak curi ni. Apa dia? I'm hurt. Wish. Enemy eliminated. Oh, wow. Ada sniper. Oi. Depan tu, lawan lu. Ya, saya pergi ambil tek ayah. Basket. Siapa suruh jalan sorang-sorang? Padam muka. Ya. Woi, ramai tu. Biasa dia ni. Masuk zon, masuk zon. Bodoh lah benda ni. Eh, hey, buat zon tu. Jadi, ya, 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 ya. Jauh. Jadi, jauh tu. Okay. Tak salah aku punya peluru coklat tak banyak ah. Ah, sudah. Bullet tak ada. Mirol, ada bullet tak Mirol? Bullet coklat, bullet coklat. Using first aid kit now. Okay, thank you. Kenapa ayah pergi luar zon ni buat apa? Ya, bang tadi. Ada, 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 main, main, main. Oh. Main, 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 main. Siapa nak, siapa nak? Hey. Padu tak? Padu tak?
Using first aid kit now. Eh, sebelum ayah JS tak ada lagi setting kat seorang-seorang ah. Ada orang, ada orang. Sorry ya. Nau no, jahat. Tak nampak. Ramai lagi 36. Kita camper je lah. Kita dalam zone. We ada orang datang. Mana? Engage the enemies. Mantap. Biasalah. Alah, bot itu. Biro, depan dah Biro. Cepat, ada Biro. Iman killer, aduh. Bising lah ayah di. Diam, diam boleh tak? Diam boleh tak? Bising. Bising lah orang tua ni, kecoh. Kecoh orang tua ni. Gila depan, aduh. Apa camper ni? Panas dia? Nak duduk bawah dalam ni, bawah pokok. Lek lah, kita main strategi. Strategi tournament. Tembak, tembak, tembak. Jauh, jauh, jauh. Aduh, aduh, aduh. Dia lari ya. Wah, ada dua orang, ada dua orang. Sekejap, saya spam bomb, saya spam bomb. Last, last guy, last guy. Last guy, last guy, last guy. Four. Menang tanpa JS. Power tak? Menang tanpa JS.